Selamat pagi. Okey, kali ini kita jumpa lagi sekali guys. Okey, hari ini kita nak turun kerja macam biasa. Bangun awal pagi, kita turun kerja guys. Okey. So, apa khabar semua? Jadi, hari ini saya cuba menggunakan jalan baru untuk turun kerja. Okey, ini first time saya pakai jalan ni guys. Okey. Itu M Court Mary. Okay, ini adalah M Court Mary. Ada banjir ya. So, banjir tu. Angin ada kuat sikit pagi ni. Okey, kita turun kerja pakai jalan ini pagi ni. Ini first time, walaupun saya hidup di Miri ni berapa tahun sudah. Ini first time saya pakai jalan ni. Sebab tak nak jam lah. Konon dia lah. Okay, nak lari jam. Ini office. Saya tak tahu ini jadi sekarang jadi office apa guys. Kalau korang tahu dia sekarang ni jadi office apa, ada yang cakap ni dah jadi Petros. Adapun ada yang cakap ni pusat data-data. Tak tahulah data apalah. Okay. Ni saya tak pasti ni sekarang dia jadi apa, office atau pejabat apa. Ini besar dah. Saya pernah masuk sekali dalam ni. Seriously, pejabat ni betul-betul besar. Sebab dulu ada yang cakap ni sebenarnya adalah kampus. Jadi tidak pastilah dia kampus ke apa. Okey. Jadi kali ni kita pakai jalan lutong. Okey. Kalau jalan ini saya selalu pakai guys. Kalau yang sebelah tu tadi saya jarang, tidak pernah pakai. Itu first time pakai. Atau ada orang Meri nak turun kerja, terutama yang dari Permai, dari Senadin kan, nak turun kerja, tak nak jam dari jam. Tengok banjir tu, air pasang tu parit. Inilah rupa projek mega yang tak dibuat tu under Petros kalau tak salah saya ni. Kita boleh tengok dalam guys. Okay, ini jalan lutong guys. Jadi kita pagi ni nak turun kerja macam biasa. Kita nak cari jalan yang tidak berapa jam. Okay, so kalau tengok cuaca ni mendung-mendung macam ni, kalau pakai highway seriously memang crowded lah. Jam teruk-teruk, sesak, kau-kau dia sesak lah. Jadi kita cari inisiatif jalan lain, macam mana nak turun kerja. Okay, asalkan jangan kena jam. Okay, okay, stay tuned guys. Oh, laut betul-betul bergelora tu. Nasib ada benteng tu. Tengok angin kuat pagi ni tepi pantai. Ini adalah pantai Lutong. Okay, tengok tu, nampak tak guys, bergelora tau, kuat angin begini. Ui, bagi yang nelayan jangan turun tau. Tengok tau, saya terus buka tingkap muka angin ni. Tu berada tu buat apa ke situ? Angin kuat tu. Kereta kena alih guys, kalau tak anyut kita nanti. Angin pagi ni kuat guys. Okay, mana yang nelayan tu kalau boleh batal lah niat tu pagi ni. Saya tengok angin ni cukup kuat. Laut bergelora, sangat bahaya lah untuk orang yang turun kerja. Okay. Kita dah sampai kawasan Kurkup. Okey.
Okey, kawasan ni adalah kawasan perindustrian guys. Kawasan perindustrian, macam nak cari spare part apa-apa, mesin-mesin korang, ini adalah kawasan-kawasan dia. Okey, ke belakang sana lagi pun boleh. Okey, sekarang ni kita nak menuju, nak sampai ke office. Okey, ini adalah Jalan Jifu Utama. Sebenarnya mirip banyak tempat yang best-best kan. Okay, banyak tempat yang menarik yang belum diterokai lagi. Okay, kita dah nak sampai. Ini semua kawasan Krukuk semua. Kita dah nak sampai. Kita pakai pintu belakang. Kita dah sampai di sini sudah. Okay, inilah office kita orang. So kalau korang nak datang, nak cari kereta second hand guys, ataupun nak jual kereta korang, tak tahu mana mau jual, okay, boleh datanglah ke Homework Auto Trading. Okay, semua adalah kereta second hand. Kalau korang nak jual, nak beli, semua ada di sini. Okay, ini semua stok-stok kereta yang kita orang ada. Kalau berminat, datang ataupun WhatsApp nombor yang ada di bawah guys. Semua kita orang pun dah sampai. So kalau korang berminat ataupun nak cari kereta second hand, bolehlah datang ke showroom kita orang guys. Okay, jadi kita orang punya showroom tadi di Krukuk 4. Okay, Miri sini. Kita punya tempat adalah di Krukuk 4. Kalau korang nak datang, korang nak jual kereta korang kan, boleh, tak ada masalah. Okay. Sih. So pagi ni cuaca macam tak berapa bagus guys. Okay, cuaca macam tak berapa bagus. Hari pun nak hujan. Gelap-gelap sudah tu. So ini adalah semua stok kita orang ada. Okay, kalau korang nak buat datang, nak test drive semua ni. Okay, ini kereta saya tadi. Ini tak jual guys, ha? Okay, sini ada lagi. Sampailah ke depan lah. Kalau korang dah datang, nak test drive, boleh datang saja. Okay, inilah semua stok kereta kita orang. Okay, so jangan malu, jangan segan. Kalau korang nak datang, nak test drive, nak tengok. Kawan semangat tau. Kita customer dah. Okay guys, itu salah untuk channel pagi ni saya guys. Nanti kita akan sambung lagi. So jangan lupa untuk subscribe dan follow terus. Jadi ingatlah, kalau nak cari kereta second hand ataupun nak jual kereta korang, cari kita. Okay, ataupun cari saya. Ada nombor saya di bawah sana. Boleh terus DM nombor saya ataupun terus WhatsApp. Okay, so anything, jangan lupa untuk follow, subscribe dan komen, share ramai-ramai guys. Okay, support ke saya. Okay, so untuk pagi ni itu saya lah. Sekian, terima kasih.